Bekas Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin Abu Bakar sekali lagi menjetuskan tanda tanya apabila hari ini menyiarkan gambarnya bersama Pengerusi Perikatan Nasional Tan Sri Muhyiddin Yassin. Gambar itu dimuat pada ruangan media sosial InstaStory tanpa menyatakan sebarang keterangan. Sebelum ini media melaporkan, Khairi akan mengadakan perjumpaan dengan kepimpinan PN bagi membincangkan mengenai penyertaannya dalam gabungan parti itu. Tan Sri Muhyiddin pula dilaporkan berkata, sudah menetapkan tarikh iaitu minggu hadapan untuk perjumpaan itu diadakan. Presiden Bersatu itu sebelum ini dilaporkan menawarkan jawatan dalam Majlis Pimpinan Tertinggi kepada Khairi selepas bekas Menteri Kesihatan berkenaan dipecat daripada UMNO pada Januari lalu. Sementara itu, Ketua Penerangan Bersatu Datuk Razali Idris mengesahkan pertemuan Tan Sri Muhyiddin dan Khairi. Beliau turut mengesahkan pertemuan itu diadakan di kediaman Tan Sri Muhyiddin di Bukit Damansara bagi membincangkan mengenai tawaran Bersatu namun enggan mendedahkan keputusan mengenainya. Selain itu, Datuk Razali turut sahkan Khairi tidak akan menubuhkan parti baharu dan beliau akan umumkan sendiri parti mana akan disertainya. Tawaran itu dibuat selepas Tan Sri Muhyiddin mengambil kira kemampuan Khairi memberi sumbangan bagi memperkukuhkan kedudukan Bersatu selain ketokohannya sebagai pemimpin politik muda.